kawasan Berjaya Times Square. Hari ni saya makan aiskrim lah. Mungkin kegemaran ramai orang kan, aiskrim. Tapi aiskrim ni party mix yang ada di, di satu fast food. Kalau kat Singapura memang tak ada, di semua keliling Malaysia ni. Harganya memang berpatutan, RM10, RM55. Tengok ni ada strawberry, chocolate fudge. Ni terlalu sedap kan, sambil makan kan, sambil lah mengunyah, sambil berjalan sekali. Okey, inilah kawasan Berjaya Times Square. Saya lagi tunggu percubaan bas. Okay, lihat pemandangan ni. Jemput makan semua, bismillah. Okey semua, tinggal kita berjumpa lagi. Saya pun nak jalan, jalan tuju ke sini. Jalan terus kawasan Bukit Bintang. Okay, bye-bye semua. Bye-bye.